فاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين إلا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم. سأقول يا. قال معرفك رسال الله سره. وأكثر من الاستغفار. الاستغفار معناه طلب المغفرة. طبعا للقران العظيم وفي الحديث من روايه البخاري إني لأستغفر الله تعالى وأتوب إليه في اليوم السبعين مره وللمسلم إنه لا يغان على قلبه وإني لأستغفر الله تعالى مائة مره ولابن حبان Inna kunna na'uddu li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bil majlisil wahid. Rabbi firli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. 100 marrah. Allah. Dan perbanyakkan ucapan istighfar. Ya, eh, istighfar makna apa? Sintali talab tu. Ai talabul maghfirah. Mana kita memohon keampunan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kerana apa? Mengikut akan Al-Quranul Azim Ya, kerana Quran Suh. Banyak ayat-ayat Quran Menyuruh kita memohon keampunan kepada Allah Subhanahu SWT hmm. <tuh> Dan juga tersebut pada sebuah hadis Riwayat Imam Bukhari Inni <tuh> <tuh> la astaghfirullah ta'ala Wa atubu ilai fil yaumin marrah. Sesungguhnya Aku beristighfar kepada Allah Ta'ala Dan bertawabat kepadanya Setiap hari 70 kali Ya Ajaran suruh kita bertawabat Tubuh Allah Tawabatan nasuh Dan banyak ayat lain <tuh> Tawabat istighfar apa makna Iaitulah Menyucikan kekotoran Kalbi kita Supaya cermin hati kita layak <Sessizuk> Muka syafa' akan Allah subhanahu wa ta'ala Buat tiap-tiap dosa yang kita buat Dia akan menghitam satu bintik hitam dalam kalbi Bila banyak akhirnya dia tebal Ran, karat akhirnya bocor Walayazamillah Jadi oleh kena itu Kena sentiasa ya Kita istighfar Dan kelebihan istighfar ni mendapat kasih sayang Tuhan Dan memurahkan rezeki kita Orang Melayu bila rezeki dia kajian dan rezeki dia zahir rezeki besar rezeki batin iaitu rohani kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka riwayat daripada Imam Bukhari di sini Rasul sallallahu alaihi wasallam sendiri ya beristighfar kepada Allah taala dan bertaubat kepadaNya sedangkan Rasul maksum ya maka istighfar baginda sallallahu pertama ialah menunjuk kepada umat ya mengajar umat supaya melakukan perkara yang tersebut walaupun baginda sallallahu maksum terpelihara ada ismah yang kedua li darajatihi sallallahu alaihi wasallam kena mengangkat darajat baginda sallallahu alaihi wasallam sebab orang yang beristighfar ialah lambang ketawadukan ya orang yang takabur dia takkan rasa dia berusaha Ya, dia kata aku ni ada dosa. Ha tu mutakabbirin orang yang takabur ni. Orang yang tawaduk dia sentiasa merasakan dia bersalah walaupun dia tidak itu kaedah begitu. Jadi bila tawaduk dia naik angkat man tawaduk rafa'ahu Allah. Siapa tawaduk tuan angkat martabat dia. Wa man takabbara wada'ahu Allah. Siapa yang takabur tuan down ke dia habis. Jadi ada pada istighfar baginda tu ialah terangkat sentiasa martabat dia di samping memberi pedoman kepada umat. Kalau Rasul sallallahu alaihi wasallam maksum beristighfar 70, sengar riwayat lebih 70, sengar riwayat 100 siapa kita? Kita yang bergelumang berkubang dengan maksiat dan mungkar orang yang paling celaka dalam dunia orang yang tak berasa berdosa. Tu orang paling celaka dalam dunia. Ya. Ya, aku ni ada dosa ke? Itu besar puaka. Kan? ya, besar syaitan dia kalau dia kata, tak berdosa dan orang yang tak merasa bersalah dia tak akan terbuka pintu makrifat dengan Allah Ta'ala dan dia tak masuk gulungan mukhtar gulungan yang dipilih oleh Tuhan orang yang dipilih oleh Tuhan Allah Ta'ala akan apa wabassarahu uyubah itu dalam hadis iza aradabah ubi abdi khairan faqqahu ufiddin wa zahar ufiddina wabassarahu uyubah Allah Ta'ala nak memilih hamba itu jadi baik dunia akhirat selamat bahagia dunia akhirat pertama faqahu fiddin Allah Taala buka belah kalbi dia disuka mem mem memperkasakan ulumuddin ilmu daripada Quran yang dibawa oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan hadis hadis daripada baginda Sallallahu Alaihi Wasallam ya mentur ilmu tu adalah perkara yang sangat besar dia ada nur yang dibawa oleh baginda Sallallahu Alaihi Wasallam tu pertama sekali tu ya ha. kemudian yang kedua wazahadahu fid dunya dia perbahasan di banyak alamat zuhud ni ya, Mana hati jadi tumpul dengan dunia Maknanya dunia ya, Tidak boleh menghiris Kalbi dia maknanya Jadi tumpul Pisau kalau tumpul kan kita kita tak lut Bermakna letak dunia kat dia pun tak lut apa Dia pandang dunia tu sama aja. Ya hatta <-tip> yasawiya indahu alghina wal faqr. Sama bagi dia orang kaya miskin suku tak ada apa. Ni. Ya kalau kita menghadap orang kaya lain macam, orang miskin kita sebab tak pandang itu ya, besar setan. <t -tip> Tu orang tak sampai ke Tuhan lagi Sama je Pakir ke dia Miskin ke dia Orang kaya je Hati kita tidak terikat Sebab yang pandang Kalau hebat kaya Itu nafsu yang pandangan Dan kalau kita memandang dengan Zulmatun nafs Kegelapan nafsu Mana jalan makrifat Dia nak sampai ke Tuhan Kalau dia kata sampai Dia pun bohong <laughs> Ya yeah, Sehingga dia tengok Rabi'atul Atul Adawiyah Kata apa Hatta yastawiyah indahu Az-zahab wal-hajar Sama bagi dia batu dengan Mas rupa Mas ketul Batu seketul Dia tengok tak ada apa tu Yang dinampak apa situ <tul> Jalalullah wa azamatillah wa kibira illa wa kamalillah Yang dinampak tu kebesaran keagungan Tuhan dia Sebab tu semua dipanggil tempat zahir kebesaran Tuhan Ya, Kalau dia tengok batu nampak batu Dia tengok mas nampak mas Memang dipilih mas <tul> kalau tengok batu nampak batu, eh? tengok mas pun nampak mas, eh, ah, mana pilih mas. Tapi kalau dia tengok batu dan mas tadi, serupa dia adalah khalkun min khalaikillah. Dia makhluk daripada makhluk Tuhan Bila makhluk, mana menunjuk kepada Khaliq Ya, dia panggil cermin Mazhar saja Sebab itu kalau hati kita sangkut aja dengan dua habis Faun Jangan sangkutkan hati kita Kawal Ada dunia tak apa, jangan sangkut Sangkut dia kalau dengan dunia habis Ya, memang mengelupur dia Macam terkukur kena kacik ya. Eh, no? Puh, dia pusing <laughs> Ya, atau terkukur kena kacik Pusing-pusing oh, dah lepas akhirnya tergantung Tak boleh lepas ada lepasnya. Lebih teruk daripada itu lagi Kalau dia sangkut dengan dunia tak boleh jalan Allah, Allah. Sebab itu nafsu Kaifah ya rahadu wa huwa Ya yeah. Eh? Macam mana kamu nak berjalan ke Tuhan Sedang kamu ditambat oleh nafsu Di pandangan dia kalau pandangan nafsu Maka dia mahjub Dia terdinding dengan Allah Ta'ala Itu ha, semua kita minta istighfar Ya, ya Allah ampun kelas segala ke, dosa ke, nak kutubat, dia berdosa, mata, ku nak bertobat daripada dosa mata daripada dosa telinga ku, daripada dosa mulut ku, daripada dosa setiap ya sebab sifar kabir besar dan ya semua kita minta ya, min harakat wasakanat harakat kita, gerak kita, diam kita. Ya semua tu. Gerak geri kita semua kita minta ampun dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Atau cara yang diajar bila kita minta ampun, dia bersih. Ibarat kita lap cermin, bila cermin tu bersih dia boleh menangkap Ya, tak payah minta alam malakut jabarut itu buka kan dan. Kalbi tu boleh bersih pun memang Tuhan Tajalli dia buka. Masalah kita minta tapi kita tak bersihkan, kan nak buka macam mana? Ya, kita minta Allah ya Allah buka-buka dia buka. kita sini tak buat persiapan. Ya, bersihkan kalbi daripada ya, segala maksiat, bersihkan kalbi daripada ghafalat, insya-Allah dia akan mendapat tajalliat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ah. Dan sungguhnya aku berisifar kata Baginda Nabi dan bertaubat kepadanya setiap hari 70 kali. Satu kali Rasulullah punya istighfar tak sama sejuta kali kita isifar. Ya. ya Rasulullah tahu aja kan dia dengan Tuhan masya Allah. Dan pada riwayat Muslim pula sungguhnya aku bersa di uh, diselubungi satu perasaan dan sesungguhnya aku berisifar kepada Allah sebanyak 100 kali. Ya, ha, tu. dan pada riwayat Ibn Hibban Sesungguhnya kami menghitung ucapan istighfar bagi Nabi Sallam dalam satu majlis sebanyak seratus kali. Jadi maknanya bu, Rasulullah mengajar kita sungguh supaya sentiasa membuat penyucian. Bagaimana kita nak sampai hadrat Tuhan kalau kita berlumur dengan kekotoran? Rumah pun kita tak boleh masuk dan kalau kaki kita kotor. Ini nak masuk apa? Mahligai, ma'rifah dengan Tuhan. Bagaimana kalau kekotoran kita tak buang? Kan? Ha. <tuh> Habis tu. Kemudian Rabbi fir li watub alayya innaka antat tawabur rahim Rabbi ya Tuhanku ifir li ampunilah olehmu akan daku Watub dan taubat ni dua sekali ni Istighfar dan taubat dua perkara yang wajib fardu ain. Istighfar lain, taubat lain. Ya, dua-dua tu wajib. Istighfar tu makna talabul maghfirah. Kita memohon keampunan dari Allah supaya Tuhan ampunkan taubat adalah kembali inabah kita kembali penyesalan pertama an nadam wa taubah ya kemudian al ikhlak tinggalkan maksiat kemudian al azm azam takkan buat lagi itu kalau kita dengan tuhan teringkas ya kalau kita dengan makhluk istihlal minta halal minta sebagainya kalau paling besar kali dia keluar pada agama kena mengucap balik ya itu habis tu ha. tapi masalah nak datangkan nadam macam mana ha. tu nak buat lagi panjang lagi Imam Ghazali kata kau nak sebut muqaddimatun nadam. Nak cuit hati kita biar rasa menyesal, bukan senang ya. kadang, kadang dah seratus kali kita astagfirullah astagfirullah tak yalan dalam jam. Ya. Astagfirullah innallaha kana tawwaba di Melayu tuan, tuan. Kata di Melayu, dia belum jejak lagi. <laughs> ya, kadang seratus kali tak jejak lagi tu kalbi. Dia bercakap dengan lisan, kalbi tak berat, kata dia wayah jahat lalainya kita dengan Tuhan tuan. Dia ketuk tu betul tu. Maka dia panggil nak ada Dia kata Muqaddimatun nadam Muqaddimah Untuk dapat sesal tu Ya Masakan Rasulullah mengatakan ringkas dia An-nadam huwa taubah Penyesalan tu taubat Mudah ke ha. Jadi nak dapat penyesalan tu Ada muqaddimah Pertama apa Di antara dia Kesan resiko dosa tu Kena ditusuk Untuk dalam hati kita Dengan dosa Kau dilaknat oleh Allah Ta'ala oh, Biar dia rasa takut dengan dosa, makna kamu tertutup jalan dengan Tuhan. E Inna sikala zunub yamna. Ila masyilah ta'atillah Berat dosa tu yang nak menyekat kamu Daripada berjalan kepada Allah Ta'ala ya, Dan seterusnya Jadi kita bangkit benda sampai dia rasa gerun Itu mendapat satu Maknanya apa? Rukun taubah Itu contohnya lah dan seterusnya lah Wapi wasiatil sayyidi Abil Hasan Asyazuli radhiyallahu an Alaika bil istighfar Alaika apa? Isim amar. Di mana ilzam من العزم اولي كمواجب كمبر استغفار وان لم يكن هناك ذنب واعتبر باستغفار المعصوم الاكبر صلى الله عليه وسلم بعد بشاره واليقين بمغفره ما تقدم من ذنبه وما تاخر dan wasiat Sayyidi A Abil Hasan al shazili radhiyallahu an guru bagi Sayyidi Ahmad Ibn Idris lazim ke atasmu dengan ucapan istighfar sekalipun di sana tiada satu pun dosa Ya, walaupun tak dosa, tapi mana kita tak ada dosa kan? Anas la yakhlu anil khata' wa nisyan. Manusia selama nama di manusia, lain nabi dan rasul, adalah sikit banyak ain dan. Mesti ada punya wali pun ada indan. Ya. Ha, yang tak sahabat pun ada apa tak wali. Ya. Ha, yang tak ada dosa betul itulah wakil Allah Taala yang disuruh kita ikut. Kalau dia buat dosa, mana kita kena buat dosalah. Sebab kita disuruh ikut. Sebab tu Rasulullah al Taala kawal mati habis-habisan sebab apa saja gerak geri baginda itu adalah ikutan kepada kita ya wa ma'atakum rasul wa khusuf apa yang sebab datang kita kena ikut jadi kalau rasul buat dosa kita kena buat dosa lewat ni <laughs> ikut nabi sebab rasulullah dikawal rapi oleh Allah taala dan ambillah iktibar daripada istighfar Rasulullah SAW Yang maksum, yang agung SAW Selepas mendapat berita gembira Dan mendapat keyakinan tentang Keampunan dosanya yang terdahulu dan yang terkemudian Dia bagi nak salam Maknanya ibadat malam hatta hitafatara kadamah Sampai getak-getak kaki ni. Kita kalau semayang rasa 100 ribu kali dekat, Tak getak lagi kaki tadi. ni <laughs> Bayangkan Sehingga Sayyidina -sehing Aisyah kata Cukup Rasulullah SAW Ya cukuplah baginda ha, uh, Maknanya sebagai orang yang hebat setelah Maka Rasulullah SAW Tidakkah aku ni hamba yang bersyukur Maknanya terjemahan syukuran Ialah apa? kasratul ibadah Banyak ke ibadat Dan banyak mohon keampunan daripada Allah SWT Kunan satu lagi wayam bagi kasratul istighfar inda awalil lail wa akhirih. di li hadis Ibnu Majah ما من حافظين يرفعان إلى الله تعالى في يوم يا صحيفة فيرى بأول أول الصحيفة وفي استغفارا إلا قال الله تعالى قد غفرت لعبدي ما بين طرفي الصحيفة فطوبى لمن وجد في صحيفته استغفارا كثيرا Dan sahagianya diperbanyakkan istighfar Ketika awal malam dan akhir malam <tuh> Awal malam dan akhir Akhir malam Disuruh kita banyak istighfar Kerana sebuah hadis riwayat Ibn Majah Tiadalah mengangkat dua malaikat hafazah Satu catatan Sebab ya ta'akabu fikum malaikatun lain Wa malaikatun nahar Bersedia ganti ship Malaikat siang dan malam macam lepas asar tadi dia naik Sekarang malaikat yang turun asar ni akan jaga amalan kita malam ni Sampai subuh dia naik eh, Kemudian turun pula yang subuh tu ganti Yang subuh tu akan ganti pada asar Dia tak akabun Sentiasa berganti Itu dia panggil apa? Malaikat malaikat hafazah Yang mengawal amalan kita ni Ada kalau baca hadis ruayat Abdullah Al-Mubarak Sehingga sahabat menangis sampai tak berhenti Siapa dia? Ya? ha. -ha. Gubernur Nabi di Yaman Siapa dia? Saya nama Mu'az bin Jabal Bila dia bacakan hadis ni hampir menangis tak berhenti Sebab apa sebelum Allah tak jadikan tujuh petala langit dan bumi Tuhan jadikan tiap-tiap malaikat yang menunggu tiap-tiap lapis langit Jadi bila malaikat hafazah bawa amal tu Wah oh, cantik Langit pertama pause, stop Rupanya dia ada amalan dia Ada riak pum tendang balik Ya, naik ada mengumpat tendang balik mana nak sampai tujuh langit tu ada dah sampai tujuh, tendang balik pada oh, gerun gitu. ya, takut semuanya kita badat, takut naik-naik, jatuh balik naik empat, jatuh balik, naik enam, tendang balik, ya, jadi bila memandangkan keadaan begitu, sahabat Nabi itu, dia rewaikan hadis hampir dia tak berhenti menangis, takut undang ha. sebab kita kena ada lepas dua pintu, satu babul amal, satu babul kabul, satu bab amal, satu bab penerimaan ya, kalau tuan reject tadi habis ya, kita buat amal banyak mana pun bila tak cukup syarat tadi ada penyakit-penyakit tu pum dia tendang balik ha, tu menyebabkan satu perkara besar pula oleh kerana tu sentiasa kita jagalah mereka tak hafazah ya dia bersila ganti tu hmm. satu catatan kepada Ta'ala dan pada setiap hari tu maka dia melihat pada awal ya catatan dan akhir catatan itu ucapan istighfar melainkan Allah Ta'ala berfirman Ya sesungguhnya qad ghafartu li abdi ma baina tarfai sahifah. Mana aku ampunkan ya bagi hamba-ku kesalahan yang terdapat antara dua catatan tu. Ya awal dan akhir tu. Ha, itulah maksud lebihnya kasih sayang Allah Taala. Beruntunglah bagi orang yang mendapat pada catatannya ucapan istighfar yang banyak. Sebab itu kita minta lah istighfar. Ya yang pendek ke yang panjang bacalah supaya mana sentiasa kita apa berus dalaman kita istighfar mana kita menyuci kotoran ke kotoran kalbi cermin kalbi bila dia terang cantik maka mudah kita berjalan ke hadirat Allah Subhanahu taala ya sebab tu dia senang kita. bila kita nak buat ibadat nak ukur buat ibadat rasa payah ya atau buat ibadat buat tapi berat tak dapat lazat tu memang banyak dosa tu Ya, yeah, jika lam taqwa ala qiyam al-lail siang siyam an-nahar fa alam annaka maqbulun wa hatiatuk. Bila engkau tak mampu nak bangun malam dan siang pula malam nak puasa, kan? <tid> ah, ha, maka cam cerm... itu menandakan qad qalbalat hatiatuk kamu ditambat oleh khati'ah. Dosa-dosa tu menambat kamu. Ya, yeah, bila tambat macam nak jalan, Sebab tu di surah rahsia jalan suluk pun kalau apa, -apa silap, mayang taubat. bertaubat taubat membuka, dikerat balik ya atta ibn azab kama la zambalah itu tawaran besar daripada baginda sallallahu alaihi wasallam orang yang betul-betul bertaubat kama la zambalah seorang dia tidak ada berdosa bersih itu kasih sayang Allah Subhanahu taala batu pengarang kitab yang sama ya mengulas eh, panjang dalam bentuk raja ya, bentuk raja itu ihya ada bahan panjang mana Allah taala akan berikan kesemuan bagi orang yang menggembirakan hamba dia apa gemeri hamba dia dia akan ceritakan apa kau dosa banyak mana pun Tuhan Maha Pengampun Maha Penyayang dan harap harap sungguh-sungguh Tuhan buka engkau makrifat tauhid yang hak dia akan buka ya sehingga kau harap mana kau tak kena azab kau harap betul-betul bulan dengan dia dia akan bagi itu maknanya apa harapan kena kuat dan apa keadaan pun sehingga dah masuk ke syurga bila ada hisab pun kita harap sungguh sebab Allah ni pengasih penyayang sungguh-sungguh insya-Allah Tuhan beri kita itu dah ni Ulasan daripada apa Syekh Amrul Wahab Asyara As ni Radiyallahu anhu Itu antara wali besar tuan ni Mana Al Raja kena kuat sungguh Kemudian orang tanya Raja tu dijawablah ni orang soal Raja tu Orang mak kata kena seimbang Kecuali pada ketika Saat-saat engkau nak Nak meninggal Kena kuat Raja Dijawab oleh Syekh Syekh Wahab Asyara As Saat meninggal tu bila Tiap-tiap saat Kita meninggal Al-maut <laughs> Yaji'u bainan nafasain Mau tu boleh datang antara dua nafas Ya. Adakah kau rasa ajal kau makin jauh? <laughs> antara tiap-tiap nafas, tengah kau sedut, tiap kau membuat pum, dia ada dia boleh sampai. Bermakna rajak tu kan lagi kuat. Ya. Bila kita rajak kuat, maknanya husnul zanni kita dengan kuat tu kuat, insyaAllah Tuhan maha pengasih, dia maha punya penyayang, apa kita nak, insyaAllah dibuka. Itu ha, tu kena kuat. Tapi, ha, kena betul-betul berdiri atas syariat. Ya betul-betul di Yajah Syariat Dan kuatkan harapan raja InsyaAllah Ada pembukaan di sisi Allah SWT Kemudian Semakal Allah